Makaci. Ai. Hello. Ya, bang. Ya. Abang sana nak ke rumah bang? Alamak. Rumah saya nombor 20. Oh ya ke bang? Oh mungkin saya silap hantar gambar kat bang. Oh, bukan barang abang tu. Jap. Ah, jap bang. Saya on the way ke rumah bang ni. Jap eh. Jap bang. Ya, jap ah. Jap. Behind the scene. Terima, thank you forever and ever. Nanti cakap dah baru call. Ya, yeah, hello. Hello, bang. Kata dalam rumah tu, bang. Soal rumah? Rumah saya nombor 20. Alamak. Ya. Rumah nombor 20. Okey, okey, okey. Jap, bang. Haa, jap.